Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Pertama sekali kita bersyukur kerana pada pagi ini kita dapat sama-sama menghidupkan salah satu daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kata Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu tariqan bihi ilal jannah," atau kama qala. Sesiapa saja yang mempermudahkan urusan ilmu, Allah akan mudahkan urusan mereka itu untuk masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, Allah Ta'ala menyebut dalam Surah Al-Anbiya ayat 1 sampai ayat 2, "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatan qulubuhum." Al-ayah. Apa kata Allah Ta'ala, tuan-tuan puan? "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Manusia ni, tuan-tuan, makin dekat dengan satu waktu yang dinamakan kiamat. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Manusia paling dekat, makin dekat dengan hari kiamat, dengan hari penghisapan. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Tetapi kata Allah Ta'ala, setelah aku tunjukkan satu demi satu, contoh demi contoh depan mata kita ni tentang tanda-tanda kiamat, sama ada tanda kecil atau tanda-tanda yang sedang berlaku, semua ada depan mata dah. Tetapi manusia ni, tuan-tuan, wahum fi ghaflatin mu'ridun, mereka menganggap bahawa benda itu tak ada masalah. Dia kata apa? Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Allah tunjuk dah berlakunya gempa bumi demi gempa bumi, betul ya? Datang macam-macam, orang kata apa, ributnya Masya Allah. Dulu hari tu datang apa, ribut, dia panggil dekat laut tu, dia panggil apa yang busin tu? Bukan putih beliau tu yang besar lagi ni, yang air, yang pusing atas ayak, kepala ayak, bukan. Adalah yang ingat tak berlaku dekat apa, dekat Penang tu, dekat pulau yang sampai dekat dengan apa, dengan darat, pup, hilang. Bang, saya pergi kebetulan lepas tu saya pergi ceramah dekat masjid dalam tu. Dalam pulau. Dekat masjid apa, penuh orang, tuan-tuan. Malam tu duduk sembanglah. Kebetulan ada bos, orang kata apa, Datuk Aswan, orang yang jaga pelita. Ya, pelita. Jadi duduk sembang lah, adalah ramai. Dia kata, "Ustaz, masa berlaku tu dekat ni ya, Ustaz, nampak laut tu memang datang putih beliau besar," dia kata. Bila datang, tuan-tuan tahu tak, tu tanda-tanda tu Tuhan nak tunjuk di akhir zaman ni, bumi ni pening dah. Bukan musim durian, keluar durian. Bukan musim rambutan, ada rambutan. Pening. Dulu kita tahu dah durian bila keluar, betul eh? Lah tak ada, ikut dan dia nak keluar, dia keluar. Tak tentulah KL kejap-kejap durian pergi mana tu. Dulu zaman saya belajar kita ada time dia, bila bulan musim durian. Zaman dulu kita tahu, ingat tu, ni bulan 1 2 3 ni, ni bulan durian. 3 4 5 ni musim apa? Musim rambutan. Lah tak ada, dia keluar selalu. Tu tanda-tanda tu. Bang, betul. Masa berlaku butin beliau tu orang duk tengok. Betul, tuan-tuan puan. Tak ada. Orang tak nampak benda lain lah. Orang nampak nak cabut je. Bawa motor tu, wai suku. Mak bawa motor wai suku, tengok tinggal tuan-tuan, tinggal motor lari. Sebab apa? Ingatkan puting beliau untuk naik atas darat. Bang, masa tu betul lah kata Allah Taala. Masa hang nampak tu, masa berlakunya kiamat, masa tu orang lari lintang pukang. Tu belum kiamat lagi. Tuhan tunjuk sikit baru dah lintang pukang satu. Gegaran demi gegaran, gempa bumi dipanggil kasratuz zalazilah. Gempa bumi demi gempa bumi. Tengok apa berlaku. Tuhan tunjuk tuan-tuan, macam-macam Tuhan tunjuk. Tapi manusia kata apa? Lahiyatan qulubum. Tak ada apa. Ini semua dia panggil apa? Dia panggil bencana alam. Dia tak kata ini petunjuk Allah. Tak, dia kata ini bencana alam, biasa berlaku. Inilah masalah dia. Bila ini masalah hati kita tuan-tuan, kata tak apa, tak ada masalah. Lepas ni gegak lagi, lepas ni gegak lagi. Dia tak tahu, gegak lepas ini tidak ada seorang makhluk yang akan hidup di dalam muka bumi. Itu dinamakan iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Masih main-main lagi. Kelak malam masih banyak lagi. Orang duk buat maksiat masih banyak lagi. Sebab apa? Mereka ini menganggap tidak ada masalah. Oleh sebab itu muslimin-muslimat yang dikasihi sekalian, kita hari ini berhadapan dengan macam-macam dugaan yang Allah tunjuk. Ni sekarang ni dengan apa? Dengan virus. Virus corona ni tuan-tuan dan puan, bukan barulah. Ada ulama dekat Yaman dia tulis tentang apa? Coronavirus ni. Benda ni tuan-tuan dah ada tahun 1960 lagi. Virus ni dia ada datang, ada datang, dia habis datang lagi, habis datang lagi. Itu virus. Virus datang dari mana? Datang daripada binatang-binatang. Kita duk makan benda-benda kotor tu sebabnya Allah Taala kata apa? Kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Makanlah makanan-makanan yang baik, yang halal lagi suci. Kita duk makan benda kotor, tu jadi gini. Coronavirus ini dia banyak datang daripada binatang. Ada yang baru ni jumpa kata daripada kelawar, ada yang kata daripada darah. Tuan-tuan, itulah Allah nak tunjuk di akhir zaman manusia makin lupa syariat, lupa akidah, lupa akan akhlak, jadilah manusia bagaikan binatang. Maka datanglah macam-macam dugaan yang Allah duk tunjuk kat hari ini, benda-benda yang membawa kepada perkara yang mungkar. Oleh sebab itu, apa yang saya nak kongsi pada pagi ini tuan-tuan, bagaimana kita nak menghadapi ujian-ujian yang Allah tujukan kepada kita ini agar kita sama-sama bermuhasabah. Pertama, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah, perkara yang perlu kita ambil perhatian, tasdidul ilmi. Kena kuatkan pengetahuan, ilmu pengetahuan. Itu sebabnya tuan-tuan, kita ni tak boleh nak anggap bahawa ilmu pengetahuan tu kita hanya belajar matematik, sains saja. Tak, dia kena seiring. Tu dengan ada madrasah ni tuan-tuan. Kita ni untung. Sebab apa? Kita ni ada banyak madrasah, betul? Sekolah agama ada, sekolah sains pun ada, mahat tahfiz ada, kita gabung sekali. Tu sebab saya selalu pesan pada ustaz-ustaz ni, kita ustaz-ustaz ni pun tak boleh hanya fokus pada bidang yang kita belajarnya. Akidah-akidah dah tak boleh. Akidah dikaitkan dengan apa? Dengan sains. Akidah dikaitkan dengan apa? Dengan teknologi. Semua tu dikaitkan. Sebab kita nak orang sains pun dia kaitkan dengan Al-Quran. Ilmu tu sangat penting. Tu sebab macam kita belajar kat mahat ni, belajar kat sekolah-sekolah agama. Sekolah agama tu dia ada subjek agama, ada subjek sains. Kerana Al-Quran menceritakan perkara itu. Contoh yang pertama, dalam Al-Quran menceritakan tentang apa? Allah menceritakan tentang belah bulan. Kita kaitkan pula dengan sains dan teknologi. Barat dia kata bulan nampak ada kesan. Diorang buat kajian dekat bulan, ada kesan belahan. Tetapi sains menafikan itu adalah belahan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanshaqqal qamar. Bulan terbelah tu bukan disebabkan apa? Tak ada kaitan dengan apa yang Nabi buat. Tapi diorang kata itu berlaku gegaran daripada saintifik. Allah. Dia abaikan Al-Quran. Tapi kita tidak orang Islam. Kita balik kepada mana? Kita balik kepada Islam yang mengatakan Nabi tunjukkan masa duduk dekat Jabal Khubis, Nabi duduk atas, Nabi belah, habis orang nampak bulan terbuka, kemudian dia gabung balik, dia satu balik. Sampai hari ni benda tu ada, ada garisan tu. Tapi siapa yang boleh buktikan? Orang Islam lah. Orang Islam yang belajar sains, yang belajar tentang astronomi, dia kaitkan dengan akidah Islam. Hebat tuan-tuan. Jadilah kita orang sains yang ada agama. Begitu juga dengan ustaz-ustaz. Kita yang belajar agama ni kena tahu juga. Macam saya, bidang saya fiqh, fatwa. Saya bidang saya 4 mazhab. Kajilah juga tentang Syiah apa semua ni. Tuan-tuan, saya kaji tentang apa? Saya kaji tentang babi. Bang, bila kita kaji babi, ya Allah, baru tahu rupanya Islam tu hebat. Tuan-tuan, cuba baca Quran yang Allah kata aulahmal khinzir tu, pengharaman daging khinzir tu. Allah haramkan khinzir ni. Allah. Tuan-tuan tengok dalam hadis, saya sembang dengan Ustaz Somad baru ni. Jumpa tak dalam hadis Nabi? Nabi ni pernah jumpa satu kandang babi dekat Madinah. Ada tak? Tak ada. Ustaz Somad pakar hadis. Bidang dia hadis, bidang saya fatwa, fiqh. Kami sembang bab-bab fatwa, bab-bab hukum. Sembang, ada jumpa tak babi dekat Mekah? Tak ada. Madinah? Tak ada. Tapi Allah sebut babi dalam Quran. Kenapa tuan-tuan? Tu ilmu. Kaji punya kaji betul tuan-tuan. Benda yang Nabi tak pernah tengok, Nabi tak pernah jumpa sahabat-sahabat bela babi dekat Madinah. Tetapi tuan-tuan, hari ini babi menjadi bahan utama dalam semua perkara. Aiskrim, bukan aiskrim yang tuan-tuan yang risau nak makan aiskrim lagi. Saya tahu sebab saya jaga sijil halal Malaysia ni 10 tahun dah jaga halal ni. Aiskrim dia akan guna apa? Dia akan guna bahan-bahan, dia akan guna lemak yang paling mudah dapat, yang paling murah. Nak bagi aiskrim banyak, aiskrim tu jadi sedap, yang paling mudah dapat babi. Lemak babi paling sedap. Babi. Quran sebut lahmal khinzir, daging khinzir. Dalam mazhab Syafi'i pula itlaqul ba' wa iradatil kull. Sebut babi, daging babi, tapi yang naknya semua anggota babi. Bang, lemak babi terbaik. Dalam kalangan orang bukan Islam lah. Saya orang Islam, saya kata tak baik. Memang saya buat kaji PhD saya babi tempat tu. Jangan panggil ustaz babi sudah. Ha. Tu sembang dengan Ustaz Somad. Ustaz Somad buat hadis, tentang hadis di Nusantara. Saya buat babi dekat dalam produk. Dia menarik, dia kata bagus dia. Islam ni sebut satu ayat dia dalam Quran. Lahmal khinzir, daging khinzir. Boleh jadi tebal tu tesis. Lemak khinzir paling banyak dan paling murah. Lepas tu yang guna gelatin. Gelatin paling banyak, paling mudah, babi. Gelatin. Kan kita makan ubat kan, dia punya lemak tu babi juga. Ubat tu tak babi, tapi dia punya kapsul dia tu daripada babi. Itu yang terbaik. Nak buka semua pakcik makan, bang, 3 kali makan mati terus. Baik, dia terpaksa makan kapsul tu. Kapsul tu lah daripada babi. Jadi tuan-tuan, macam-macam. Baru ni dekat HUKM bincang, kami bincang pakar-pakar, antara prof ada seorang Prof Zakaria, ramailah profesor semua nak bincang tentang pengambilan ubat ni. Namanya dia gam, dia gam, namanya Tisseel 2. Tisseel 1 ni dah lama pakai dah, tapi dah habis, discontinue, dah tak boleh keluar lagi dah. Tisseel ni apa faedah gam ni? Contoh, na'uzubillah lah, kalau tuan-tuan kena stroke kan, kena barah ke apa benda, dia akan bedah belakang ni. Dia akan belah. Bila belah, dia akan buka tengkorak apa semua ni. Dia akan buat ni lah, dia ambil kat otak tu. Dalam otak ni tuan-tuan, dia akan ada cecair. Cecair ni dia tak boleh bocor. Bocor, dia akan menyebabkan kepada apa tak? Sawan. Orang Melayu panggil sawan babi. Orang sains pening kepala. Apa kaitan babi kat sini? Kita orang Melayu sikit-sikit babi, sikit babi. Sawan ya, dalam sains dia panggil sawan ya. Tapi kita pergi sawan babi tu kena tu. Sama juga macam Cina buta. Kita yang bercerai, apa kaitan Cina kat sini? Pening kita tuan-tuan, habis guna tak tentu pasal. Sawan, boleh kena sawan. Jadi macam mana nak elak kena sawan? Dia terpaksa pakai gam. Bila dia tutup, dia jahit, dia akan tutup gam. Dia ada dua lapis. Dalam satu jahit gam. Lepas tu luar ni dia tutup, dia jahit, dia bubuh gam. Dia panggil Tisseel 2, Tisseel 1 dan Tisseel 2. Tuan-tuan, masalah Tisseel 2 ni sekarang yang keluar baru ni, pengeluar produk daripada China. Awal-awal bagi tahu ada babi. Tidak ada pilihan. Orang kata ustaz, saya masa bincang tu profesor dia kata, antara yang pakar bedah yang otak ni, Profesor Datuk Hanafiah, kawan saya dekat UKM, HUKM. Dia kata apa? Dia kata, ustaz, kami doktor ni, siapa doktor sini yang kata? Ada doktor sini? Tak ada. Kena doa bagi ada ah. Doktor ni, tengok, dia kata apa? Doktor dia akan ambil yang paling tinggi. Yang Tisseel 2 daripada babi ni, bocor dia, tahap bocornya hanya 8% sahaja. Maknanya 92% tidak bocor, 8% kemungkinan bocor. Ada satu lagi daripada lembu, tapi dia punya tahap kebocoran dia lebih kurang 24%. Maksudnya tinggi lah, boleh bocor tu. Bila bocor boleh mendatangkan kebocoran, boleh kena sawan. Bila sawan, otak kembang. Bila otak membengkak, dia boleh menyebabkan kepada kematian otak. Na'uzubillah, mati lah. Macam anak kawan saya ni, dia buat pembedahan otak. Kali pertama bedah, Selamat 3 jam lah. Pukul 1 pagi kena sawan, tak boleh buat apa. Doktor terpaksa bedah segera. Bila bedah segera, dia bukan bedah kat belakang ni, dia dah buang ketumbuhan tu belakang. Dia terpaksa buka tengkorak depan ni. Buka je tengkorak, pum, terkeluar otak. Dia kembang. Otak itu mati. Meninggal budak tu, umur baru 14 tahun. Kena kanser tahap 4 otak. Tapi otak tu jadi kembang sebab dia kena sawan. Tapi tuan-tuan dan puan, percayalah, daripada mana datang ni? Daripada ilmu. Tu sebab ilmu tu penting. Ustaz-ustaz sama hari ni, macam contoh nak, ustaz-ustaz pun saya bagi tahu, tu ilmu penting untuk menampakkan Islam itu hebat. Bila Nabi sebut al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih, Islam itu tinggi, jangan rendah daripada itu. Sebab apa? Sebab dalam sains ada dalam Al-Quran. Sains ada dalam Al-Quran. Matematik ada dalam Al-Quran. Contoh, saya nak kongsi juga tuan-tuan dan puan. Matematik, Nabi Muhammad SAW ni bukanlah pakar matematik, betul ke? Nabi ni ummi, bu'isa ummiyah, dilahirkan dan dibangkitkan dalam keadaan tidak boleh bercakap, tidak boleh membaca dan tak boleh menulis, apatah lagi matematik. 2 kali 2 berapa, itu bukan, Nabi tak erti, dia tak belajar semua tu. Tapi tuan-tuan dan puan, turun ayat Quran surah An-Nisa, yusikumullahu fi auladikum lidzakarin mislu hadzil unsayain. Ya Allah bagi tahu, cakap tentang 2 bahagian untuk lelaki, 1 bahagian untuk perempuan, 1/3 untuk mak. Allah tuan-tuan, bercakap tentang matematik. Berlaku pergaduhan dalam kalangan umat Islam berhubung tentang harta, balik pada ayat tu. Macam mana tuan-tuan? Tu orang kata matematik kena dalam Islam. Sebab ada orang Kedah tuan-tuan, seorang, saya nak bagi tahu, anak dia belajar kat UKM, datang rumah bilik saya, ustaz tolong. Apa pasal? Dia dah 1 semester, budak ni bagus. Ustaz, bapak suruh berhenti. Hantau tak nak masuk UKM ni payah tau tak? Kita nak 400 orang yang minta 3,900. Kita nak 400 ya, sebab dia 5 universiti terbaik. Tuan-tuan tahu tak, bapak dia suruh berhenti. Saya kata apa pasal berhenti? Dia kata ustaz, sebab kalau dia kata apa? Belajar kat UKM ni dunia semua. Oh, pening kepala orang tua ni. Saya kata memanglah dunia, sebab kita hidup kat dunia. Kita bukan duduk kat bulan. Jadi kita kena belajar tentang dunia, betul tak? Lepas tu saya kata, macam mana, jangan berhenti. Lepas tu tahu dia cakap apa? Dia kata, "Ustaz, tolonglah telefon bapak saya. Kalau tak saya kena berhenti ustaz. Bapak tu suruh marah tu." Saya kata, "Hang telefon ustaz." Mai aku cakap, "Ustaz, ustaz pakai telefon ustaz ah, pula dah. Saya tak ada kredit, dia tak ada duit rupanya. Aduh, tak pasal-pasal pergi pakai nombor saya. Pakailah nombor pejabat saya call." Bila telefon nombor pejabat, telefon tu angkat-angkat saya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kasar gila. "Waalaikumsalam. Siapa ni?" "Ni saya ni ustaz kepada anak ni, nama sekian-sekian. Ha, apa pasal? Apa pasal?" "Dadak, saya nak bagi tahu lah ni, kata-kata nak suruh berhenti. Apa pasal? Berhenti." "Berhenti lah dunia belakang tu. Duk kejar dunia, akhirat lupa." Kata, jangan macam tu ji, tak baik cakap macam tu. Dunia ni kena kejar. Dengan dunia kita boleh buat mengimarahkan dunia. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Aku bagi ceramah free kat dia dalam tu. Ni siapa ni? Siapa ni? "Ni saya ni Ustaz Izhar." "Izhar mana?" "Dr. Izhar, Dr. Izhar Arif." "Hak dalam TV kah?" "Ha, dalam TV lah." "Ha, saya minat betul. Saya minat betul kalau dalam tanyalah ustaz tu. Ha, tengok TV kan. TV tu dunia lah. Disebabkan ilmu ni lah saya boleh masuk TV, boleh masuk YouTube, pergi ceramah satu dunia habis. Jadi ustaz macam mana anak saya ni kan dia belajar kan dia lupa akhirat. Jangan lupa akhirat kat mana pula. Dia belajar ni belajar Quran dan sunnah. Duduk di jabatan Quran dan sunnah. Apa pasal pula lupa akhirat? Ustaz yakin ke dia akan berjaya dunia akhirat? Yakin insya-Allah. Sampai biar dia habis tu. Nanti kan dia jadi cikgu, dia boleh jadi ustazah yang bagus, yang ikut ahli sunnah wal jamaah. Betul ke ustaz? Betul. Ustaz janji ya. Janji. Kalau tak jadi ustaz jaga. Oi, pula. Aku pula nak jaga anak dia. Anak orang pun aku tak sempat nak jaga. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, dunia ni penting. Itu sebab ilmu memainkan peranan. Bila kita ada ilmu, percayalah, kita akan berjaya menghidupkan banyak perkara. Anak-anak kita, keluarga kita, masyarakat kita, semuanya bermula daripada ilmu. Tapi bila tak ada ilmu, berlakulah kejahilan. Dalam ilmu ni, tuan-tuan kena ada akidah, kena ada syariat, kena ada ihsan, dan kena ada segala yang berkaitan tentang keduniaan. Dalam yang keempat tu, dia termasuklah sains, matematik. Ya, ni semua yang tuan-tuan tu lah. Jangan semua nak pakai ilmu hakikat. Ni sekarang ni tengah famous dekat belah utara ni, pakai ilmu hakikat semua, makrifat tu semua. Semayang itu syariat. Ni saya orang makrifat. Amboi, tak payah semayang, niatnya dapat dah dengan Allah Ta'ala. Banyaklah kau. Yang peliknya time makan kau pakai syariat. Dia syariat ni kita pegang air. Ha, nampak? Ini syariat. Fiqh, baca bismillah, adab, akhlak, yakin bahawa air tidak menghilangkan dahaga. Yang hilangkan dahaga adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab air dia tidak menghilangkan dahaga. Sifat asalnya memang dia boleh menghilangkan dahaga, tapi dengan izin Allah. Tengok. Sebab apa? Api panas, dia membakar sifatnya, tetapi dia boleh jadi sejuk. Betul tak? Berlaku pada Nabi Ibrahim, "Ya narukuni bardan wa salama." Wahai api, jadilah sejuk. Tak terbakar Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sama dalam minum air ni saja ada akidah, ada syariat, ada ihsan, ada akhlak. Mari ada orang dia kata kita ni ikut ilmu makrifat saja. Tengok ayat, hilang dahaga. Mohong. Mana ada bang? Mesti kena minum baru hilang dahaga, betul tak? Dengan izin Allah Ta'ala. Ni tak ilmu makrifat, ni lagi tu. Yang pelik ni time makan lupa makrifat, pergi syariat. Time kahwin lupa makrifat, pergi syariat. Tengok bini, Alhamdulillah. Tak ada bang, tak ada makrifat, kau tidur juga malam tu. Pelik sungguh manusia. Tu sebab ilmu. Ilmu memainkan peranan, tuan-tuan. Jadi oleh sebab itu, yang pertama nak menghadapi dugaan akhir zaman ini, pertama ilmu, tuan-tuan. Sebab di akhir zaman orang-orang jahil makin ramai, Orang yang berilmu makin berkurangan. Tu ulama-ulama Allah ambil seorang-seorang. Dekat Kedah saja berapa ramai ulama Allah ambil. Dekat Kelantan, Terengganu, ramai dah ulama ambil. Dekat Syria atau tempat saya belajar, habis ulama Allah ambil umur. Nombor dua, tuan-tuan perempuan, macam mana kita nak menghadapi akhir zaman? Tuan-tuan perempuan, lahirkan generasi muaddib, lahirkan generasi yang ada adab dan akhlak. Tuan-tuan, sekarang ni akhlak makin jauh daripada masyarakat kita. Sebagai contoh, dulu zaman kita muda-muda, dulu masa saya muda-muda, kami diajar apa dia tuan-tuan? Duduk berjiran ni kita kena kenal. Pakcik-makcik tu, ibu-ibu kalau masak dia akan bagi apa? Zaman dululah dia akan bagi hasil masakan dia. Kalau dia masak kari kepala ikan, dia akan belah tiga, betul eh? Satu untuk keluarga, satu untuk jiran tetangga. Kiri kanan ni, ha, ni bagi sebelah, bagi sebelah. Kita anak ni akan ambil pergi rumah sebelah, bawa rumah sebelah. Jadi kita kenal jiran tetangga. Sekarang dah, makan sedap macam mana pun dia seorang je makan. Tak, pizza datang, halo pizza, nak tiga apa? Pizza ni panggil apa? Talam, ha, bagi tiga yang besar, regular. Sampai depan rumah, titik. Budak rumah sebelah, orang jiran kita susah bang. Jiran kita nak makan pizza, setahun belum tentu dapat sekali. Mahal kot, RM50. Bang, RM50 orang kampung boleh beli macam-macam, betul tak? Boleh beli beras, boleh beli minyak, boleh beli telur. Ayam sikit cukup lah untuk makan sehari dua ni lah. Setakat makan pizza tu boleh makan sekali hengap budak-budak ni habis. Orang kampung lain, ada orang sebelah susah, main depan rumah, tet bang, keluar kita ambil tiga kotak. Budak sebelah tengok, dia tengok anak orang sebelah masuk dalam rumah, mak nak pizza. Mak cakap apa? Mak nak beli makan pun tak cukup, nak beli beras pun tak cukup. Dik, tak apa dik, nanti mak ada duit, mak akan beli dik ya. Nak sekarang, budak dia tak tahu, dia nak ni, hak kecil-kecil nak handphone, nak dia tak tahu mak tu handphone pun tak ada. Nak handphone, nak itu, nak ini bang, budak dia tak tahu apa. Tu sebabnya Nabi, dia suruh kita bagi jiran. Kalau bau makanan tu, wajib bagi. Dalam satu pandangan ulama, kalau tidak, kita berdosa dengan budak tu. Tuan-tuan, sampai peringkat tu, tu dia panggil adab, akhlak. Bila adab dan akhlak tak ada, itu akhirnya hari ni kita tengok orang tak menghormati antara satu sama lain. Orang tua tidak dihormati oleh anak muda, orang muda tak nak sayang pun pada orang tua. Orang tua bila tengok budak tak disayang, tak menghormati dia, dia tak sayang pada budak-budak. Jadi Nabi kata apa? Man la yarham la yurham. Hak ni tak hormat, hak tu tak sayang, habis lah. Itu sebabnya tuan-tuan, hari ni kita ada banyak masalah. Macam saya kat universiti, saya tengok budak-budak tuan-tuan, bagi salam pada tok guru pun tak ada lah. Tak ada. Saya ni mujur orang kenal, pergi kat UKM orang kenal semua. Budak-budak semua main kenal, mak pak main kenal habis. Tapi kawan-kawan saya yang tak main, yang tak kenal tu, profesor, boleh orang masuk lift, dia tanya budak ni, budak universiti ni, dah belajar dekat 2 tahun dah. Hak depan dia ni, profesor. Boleh dia tanya, makcik datang sini buat apa? Dia tanya makcik datang buat apa? Makcik tu kata apa? Makcik selalu datang sini. Sampai peringkat tu tak kenal tu guru. Zaman saya belajar, habis semua guru dalam universiti saya kenal. Sebab apa? Kita nak ambil barakah mereka. Pergi cium tangan, pergi cium tangan. Tak kira lah siapa pun saya akan cium tangan. Tuan-tuan, itu barakah. Tapi adab itu makin berkurangan. Itu sebabnya muslimin, kita kena ada adab. Adab dengan orang tua, adab dengan dengan guru-guru, adab dengan mak bapak. Dulu kita jarang dengar mak bapak kena saman dekat mahkamah. La, bapak kena saman dengan anak 5 juta ringgit. Tuan-tuan, bapak menangis depan saya. Bapak ni apa tak bagi? Rumah bapak ni, dia cerita dia simple je. Bapak ni orang kaya, rumah dia 23 juta. Harga rumah 23 juta. Anak-anak dia ni kaya, dia ada 5 orang anak. Setiap anak ni dia bagi rumah banglo setiap seorang yang nilainya 5 juta seorang. Lepas tu setiap bulan anak dia dapat duit. Dapat duit lagi, gaji. Setiap anak dapat gaji, dapat kereta. Allahu Akbar. Tapi yang sedihnya tuan-tuan, bila bapak ni dah sampai umur 70 tahun, harta-harta dia bagi habis kecuali rumah yang 23 juta tu. Tinggal rumah tu ya, yang lain semua dia bagi habis. Bila dia bagi tuan-tuan, tahu tak apa berlaku? Isteri dia meninggal dunia kerana kanser payudara. Kena kanser payudara. Tuan-tuan tahu apa berlaku? Bila dia bila dia isteri meninggal dunia tu, jadi dia duduk seorang. Duduk seorang 2 tahun tanpa isteri, 2 tahun tak ada orang jaga makan minum dia. Ubat semua tak ada. Yang jaga dia bibi dia. Orang Indonesia dah kerja dengan dia 20 tahun lebih. Tuan-tuan tahu, bila dah duduk seorang-seorang, anak-anak semua dah ada rumah masing-masing. Tuan-tuan tahu apa berlaku? Nak jadikan rezeki, bibi dia tu jadi isteri dia. Dia kahwin dengan pembantu rumah. Daripada seorang yang pakai plastik bag, pergi mana-mana pakai plastik bag, sekarang bawa LV bag harga 20 ribu. Daripada orang miskin kepada orang kaya. Tengok rezeki tu, daripada seorang pembantu rumah jadi isteri orang kaya. Bila dia kahwin tu, mana ada harta lain, rumah tu je. Lepas tu makan duit gaji je lah. Tuan-tuan tahu, anak-anak tak setuju, saman bapa, halau bapa daripada rumah. Tuan-tuan bayangkan apa nak jadi di akhir zaman. Tu sebabnya kita kena melahirkan generasi yang ada adab. Tu nombor 2. Nombor 3, tuan-tuan puan, macam mana kita nak menghadapi fitnah akhir zaman ni? Tak lain dan tak bukan, musahabatul ulama. Kena sentiasa bermusahabah, mendekati para ulama. Macam mana nak dekat dengan ulama? Tuan-tuan, nak dekat dengan ulama ni senang saja. Tuan-tuan datang masjid je lah. Masjid adalah tempat yang paling elok untuk tuan-tuan perempuan nak, orang kata apa, dekat dengan ulama. Imam-imam tu ulama, ustaz-ustaz yang datang mengajar ulama, semua tu ulama. Datanglah tuan-tuan perempuan, percayalah, dekat situ sekurang-kurangnya kita akan dapat ilmu banyak. Sekurang-kurangnya kita akan dapat apa? Doa daripada ulama. Nak berjaya ni ada 4. Dunia ni, bumi ni, kalau nak bahagia ada 4 benda. Kerajaan nak bahagia kena ada 4. Pertama, adalatul ulama, kena ada. Adalatul umara, kena ada pemimpin-pemimpin yang adil. Tu yang pertama. Yang kedua, kena ada amanatul ulama, kena ulama itu kena amanah. Ulama kena amanah, kena ada ulama-ulama yang amanah. Kalau benda tu haram, dia cakap haram. Kalau benda tu halal, dia akan cakap halal. Dia tidak akan menyeleweng, merata-rata, mengarut-ngarut, tak ada. Nombor 3, kena ada apa? Saha al-aghniya, kena ada orang-orang kaya yang pemurah. Tuan-tuan, bila ada orang kaya pemurah, kita ni bukan kaya tapi berduit. Tuan-tuan, kita duk bagi sikit-sikit ni, macam tabung duk lalu jalan sekarang. Bagi sikit seorang tak apa, tak ada masalah. Mengikut kemampuan kita. Kita mampu adalah sikit lebihan 2-3 ringgit masuk. Tuan-tuan, tak rugi, percayalah cakap saya tuan-tuan. Kita memberi intumfaq yunfaq alaih. Ni saya nak cerita kemarin, baru 2 hari lepas. Saya kebetulan ada masa sikit, saya keluar makan dengan isteri dengan anak-anak. Semalam hari lepas malam. Semalam Jumaat, hari Khamis saya keluar malam, pi makan dekat apa, kedai Datuk Harundin, kedai kelak arwah lah, dia punya anak-anak dia buat. Makan daging ni pun, saya makan daging, anak-anak nak makan, teman lama dah tak jumpa mereka ni. Jadi masa makan saya pun nak beli kopi, saya minum kopi malam, tak minum kopi, saya sakit kepala, saya bagi kat anak saya, dia kata ambil di RM13, RM14, beli kopi papa satu yang besar. Dia pun pergi beli. Bila balik tuan-tuan perempuan, ada baki RM1 sebab kopi tu RM13. Dia pun main-main, dia kata, "Papa, ni kopi papa, RM1 tu halal ya?" Saya kata, "Halal." Memanglah halal. Anak aku ambil halal eh? Dia kata, "Papa, kakak tak ambil." Dia tingkatan 5. Dia kata, "Papa, duit RM1 tu kakak bagi kepada ada orang susah duduk kat depan kedai tu. Dia jual keropok. Dia jual keropok. Jadi kakak nak beli, kakak tak ada duit. Jadi kakak kata, makcik, kakak tak ada duit lain. Ni ada. Ambillah RM1. Kakak tak nak beli keropok, tapi kakak hadiah je." Sebab saya selalu pesan anak saya, jangan niat, jangan cakap sedekah. Sedekah ni tak berapa bagi. Sedekah ni kita bagi macam kita anggap orang tu rendah lah. Kita bagi hadiah. Nabi tak makan sedekah, Nabi makan hadiah. Sedekah Nabi tak tengok langsung sedekah ni. Nabi ambil hadiah. Siapa bagi niat hadiah dapat. Tuan-tuan puan-puan. Jadi tuan-tuan puan, apa yang berlaku? Dia pun bagi RM1. Okey, RM1. Semalam saya pun kata tak apalah, bapa dah bagi, kakak bagi, semua dapat pahala RM1. Kalau ada lebih pun kakak bagi dah, tak apa. Yang penting niat kita ikhlas. Kakak ikhlas, kakak tak ada letak dalam Instagram kita. Alhamdulillah lah. Saya dapat tahu pagi tadi dia pergi ke ada satu program. Tuan-tuan, ada seorang cikgu ni jumpa dia, bagi dia RM10. Bagi RM10, kata ambil lah kakak, saya bagi hadiah kat awak. Awak kan baru ni awak dapat A subjek ni, ambil ni hadiah. Tuan-tuan, dia bagi RM1, Allah bagi dia hari ni tanpa dia minta, dapat RM10. Dia pula tanya saya, nak buat apa RM10? Mana aku tahu. Tapi tuan-tuan, percayalah, awak bagi, Allah buka balik. Kadang-kadang Allah tak bagi cash. Allah tak bagi cash. Yang Allah bagi benda lain. Ada setengah orang kata, "Ustaz, anak ustaz dapat RM10, saya dah bagi lama dah, tak dapat apa pun." Memanglah Allah tak bagi sekarang. Allah bagi kat mana? Anak kita. Anak boleh masuk universiti. Orang lain nak masuk universiti payah. Sebab apa boleh masuk tu? Sebab apa? Sebab awak pemurah. Allah mudahkan urusan anak-anak untuk dapat murah. Tu sebab dia kena ada orang kaya yang pemurah. Ni apa ni? Ni ada kebetulan tajuk ni kebetulan. Derma untuk pembayaran rumah warden dan Dewan Dataran Ilmu. Ini wakaf tuan-tuan. Tidak ada khilaf dalam kalangan ulama. Yang lain semua ada khilaf. Yang ini tak ada khilaf. Bila tuan-tuan bagi waqfun lillahi azza wa jalla, semua ni akan jadi saham akhirat kita. Kita buat apa yang kita mampu. Semampu-mampu yang kita mampu. Tu kena ada empat. Yang nombor 3, sakha al-aghniyah. Yang keempat, bila kita buat doa al-fuqara, doa orang fakir miskin. Perasan tak bila kita bayar zakat, orang fakir ni akan doakan kita, betul tak? Kan kita minta doa kan? Kita akan doa, "Ya Allah, kau berkatilah apa yang telah tuan ini bagi, ya Allah. Yang dia sedekahkan kepada kami, yang dia hadiahkan kepada kami, yang dia zakatkan kepada kami, semoga zakatnya ini bertambah dan memurahkan rezekinya, Allah Rabbi." Samalah juga tuan-tuan dan puan, apa yang kita buat, kita nak doa orang fakir dan orang susah. Bila ada empat ni, sebuah negara itu akan jadi negara baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah. Dan itu sebabnya perlu ada yang ketiga ini, kita kena fikir macam mana kita nak buat yang terbaik untuk generasi kita di masa hadapan. Nombor 4, macam mana kita nak menghadapi fitnah akhir zaman selain daripada kita muzahabatul ulama, duduk dengan ulama apa semua. Nombor 4, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah, aksiru minad du'a, banyakkan doa. Doa ini Allah Ta'ala sebut dalam Quran, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. Banyakkan doa tuan-tuan. Doa ni percayalah, saya sangat yakin dengan the power of doa. Hebatnya doa ni. Tuan-tuan berdoalah banyak-banyak dengan Allah Ta'ala. Doa ni waktu yang kita kena kejar, inda muntasafil laili. Banyakkan kejar doa di pertengahan malam. Yang Allah sebut, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asa rabbuka maqama. Allah angkat martabat orang yang berada di waktu malam. Tuan-tuan tengok Datuk Ni Aziz Neiman. Ini semua orang kenal dia. Masa dia meninggal dunia tuan-tuan, 3 km jam. Yang datang bagi takziah ketika dia meninggal dunia tuan-tuan, almarhum meninggal dunia tuan-tuan, Allahu akbar. tanpa mengira parti politik, semua datang tanpa mengira. Saya kata, kenapa pi? Hak kan parti lain. Tak, dia ni ulama. Kami pi sebab ulama. Walaupun dia parti politik. Dia apa ni? Mursyidul Am. Tapi tuan-tuan puan, orang pergi tu dasar apa? Dasar sebab dia ulama. Sebagai contoh, tahnik. Allah tuan-tuan, kalau tahnik ni, saya tahu ni sebab bapak saya buat rumah dekat tu. Kuliah subuh, bukan kuliah subuh, solat subuh. Solat subuh ni sampai ke belakang tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak pergi semayang, tuan-tuan kena datang awal. Bukan dia bagi tazkirah, bukan bagi khutbah, bagi ceramah, tak. Dia jadi imam, lepas jadi imam, dia akan bagi tazkirah ayat Quran, tafsir Al-Quran 5 minit. Sebab dia tahu orang kerja. Dia tak balun sampai 50 minit. 5 minit dia tahu orang kerja. Dia bagi qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Pendek ayat, dia terjemah sikit, dia tafsir sikit, dia bayar ayat Quran, dia hadis, pak, habis. Lepas tu beratur orang tuan-tuan, sepanjang-panjangnya beratur bawa baby. Lepas subuh dia ada bilik belakang tu, bilik tempat dia bertahajud. Allah tuan-tuan, saya ni sebab apa? Sebab saya Alhamdulillah dua orang anak saya tu semua dia tahnik. Jadi saya ingat anak yang kedua tu, dia masa tu saya dah masuk TV, dah ceramah banyak dah. Masa tu dia pegang saya, dia kata, anta jangan terlibat politik, teruskan sebagai ahli akademik, jadi ustaz, pergi ceramah, biar semua dengar, jangan duduk mana-mana pihak, walaupun masa pangkah kena berpihak. Dia pandai dia, ayat orang tua lah, pangkah kena berpihak, tapi bila ceramah jangan masuk mana-mana pihak, biar semua dengar. Memang betul depan saya tu macam-macam ada tuan-tuan. Waktu tu saya pegang lah, orang beratur. Masa nak keluar anak kedua tu, saya keluar tengok-tengok ada seorang. Masa tu dia ketua pemuda UMNO lah. Saya pun nak, ni ketua pemuda bawa baby ni pas dah tukar ke? Dah tukar ke? Tak, bab politik lain, tapi bab tahnik kena cari ulama. Maknanya dia cari ustaz juga, syekh, ulama. Tapi sungguh tuan, bila dia macam tu, perangai dia macam tu, menyebabkan semua orang sayang kat dia, tanpa melihat mana-mana parti politik. Semua dia layan sama. Satu. Nombor dua, dia tahajud tak tinggal. Allah angkat martabat dia. Masa dia meninggal dunia tuan-tuan, kebetulan saya pergi ceramah dekat USM, kan diri USM kan tuan-tuan, pakar bius jumpa saya masa tu, profesor datang jumpa saya, kata, ustaz, bius yang kami bagi ni ustaz, memang bius yang payah nak bangun ustaz. Dia untuk orang nak tahan sakit, dia bius. Orang pakar ni dia bagi ubat ni, tidur lah orang tu bang. Orang lain kalau bagi ni tidur 48 jam tak bangun, macam koma. Tok guru bangun setiap sebelum subuh, sedar dia akan semayang, tutup balik azan subuh, bangkit balik. Semua doktor-doktor pelik, macam mana dia boleh bangun ni, sedangkan kita bagi dos paling tinggi, tapi dia boleh bangun. Allah angkat martabat. Sebab apa? Banyak berdoa, dia doakan orang, orang doakan dia. Tu sebabnya tuan-tuan kena banyak doa, cari doa. Doa tu jangan kita malam-malam bangunlah menangis, merintih, ya Allah aku susah, ya Allah tolonglah, ya Allah, ya Allah sekarang ni anak-anak tak dapat kerja, ya Allah tolonglah, ya Allah. Doa banyak-banyak di waktu malam, fi muntasafil lail. Yang kedua, fi duburi kulli salatin, jangan lupa doa setiap lepas waktu-waktu solat. Doa itu tempat mustajab doa. Yang ketiga, fi akhir sujudik, di akhir sujud. Nombor empat, ma baina khutbatain, di antara dua khutbah. Macam makcik-makcik tak pergi sembahyang Jumaat kan makcik-makcik duduk kat rumah, bukalah TV 1 ke TV apa kali, yang penting ada khutbah Jumaat. Masa khatib duduk je, doa masa tu dapat, sebab itu waktu mustajab doa. Tu nombor empat. Yang kelima, indal musibah, ketika kita ditimpa musibah. Ya Allah, anak aksiden. Tuan-tuan, berdoa, ya Allah, kau ambil sebahagian daripada nikmat untuk kami, ya Allah. Kau berikanlah, ya Allah, makbulkan doa kami ini, ya Allah. Minta Allah ambil satu nikmat, kita ditimpa musibah, masa tu Allah nak dengar kita punya rintihan. Allah tarik nikmat ni, Allah nak tengok kita ni sabar ke tidak. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia minta dengan Allah Taala. Ha, itu sebabnya kita, tuan-tuan, cari waktu yang mustajab doa. Untuk apa? Untuk kita dapat keberkatan dalam hidup kita, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Nombor 5, macam mana kita nak menghadapi menakutkan? Macam mana, tuan-tuan perempuan, kita nak menghadapi fitnah-fitnah akhir zaman ini? Selain kita banyak berdoa, tuan-tuan perempuan, wadzakir fa innadz-dzikra tanfa'ul mu'minin. Carilah, tuan-tuan perempuan, kawan-kawan yang boleh ingat memperingati antara satu sama lain. Siapa dia? Sahabat-sahabat yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa Taala. Bersahabat dengan orang baik. Tuan-tuan, bersahabat dengan orang baik. Saya, tuan-tuan, kalau ikut jadual saya padat sangat, sangat padat. Sekarang ni jadual saya sampai akhir tahun ni. PA saya tengah atur jadual untuk tahun 2021. Saya datang Kedah, Penang, Kedah ni malam ni, Kedah pula ni. Pagi esok Kedah, terus balik KL. Esok kalau Selangor pula. Bagi-bagi. Kalau pergi selatan, selatan je. Saya tak mampu dah nak pergi dulu masa muda-muda, larat lah. Selatan, Kedah, Kedah, balik selatan, balik tak mampu dah. Lepas aksiden saya tak berani dah, tuan-tuan. Takut. Kalau belah utara-utara. Ni bulan depan semua belah pantai timur, Terengganu, Kelantan, Pahang, belah-belah situ. Tapi tak boleh bagi banyak sangat sebab dia besar. Kena bagi 2 bulan. Macam itulah seterusnya. Bulan Ramadan penuh lah. Tuan-tuan, masa Syekh Somad datang, Dr. Abdul Somad datang. Dia sahabat saya. Masa belajar kat UKM dulu, dia buat masters tapi dia terus pergi ke, dia sambung setahun lepas tu dia pergi ke Morocco. Cuma ni, tuan-tuan, bila saya tahu dia nak main, saya buat urusan. Bila buat urusan dia semua tu, saya ambil cuti. Makna terpaksa tunda kelas-kelas yang ada, kuliah-kuliah, ceramah-ceramah semua tunda. Lepas tu nak mendampingi ulama ayat. Padahal ada yang tanya, ustaz, padahal sama je. Apa ustaz cakap yang saya somat sangat? Cakap hadis dalil sama je. Tak. Dia panggil murafaqatul ulama. Kita ni saling ingat memperingati tu masa tu. Kalau nak fikir, tuan-tuan, Imam Ahmad bin Hanbal masa dia datang ke Madinah, dia ke Mekah. Masa sampai ke Mekah, tuan-tuan, Imam Ahmad ni alim dah, tuan-tuan. Dia ada musnad Imam Ahmad, hadis, pakar hadis Imam Ahmad ni. Sampai-sampai, tuan-tuan tahu tak, dia jumpa Sufyan bin Uyainah. Dia ada 2. Imam Ahmad, Imam Syafi'i dekat Masjid Haram tu dia ada kuliah Imam Syafi'i. Di sini ada kuliah Sufyan bin Uyainah. Dari sahabat dia, kawan-kawan dia datang, dia kata, "Marilah kita pergi dengar Sufyan bin Uyainah." Imam Ahmad kata, "Tak. Aku nak dengar Imam Syafi'i." Pokok ni pelik lah, kata, "Apa pasal nak dengar Syafi'i? Uyainah ada, ni pakar hadis ni, dia panggil Syekhul Haram, orang yang pakar dalam bidang hadis." Apa jawab Imam Ahmad? Imam Ahmad kata, mendekati Imam Syafi'i tak sama dengan orang lain. Sebab pemikiran Imam Syafi'i luar biasa daripada apa yang akan kita dengar. Sebab Imam Syafi'i bila dia bagi pandangan, orang lain pening kepala. Sebab dia mendalam. Kita kena menghayati betul apa dia cakap, sebab dia mendalami setiap hadis-hadis Nabi SAW. Tu Imam Syafi'i, dia mendampingi. Imam Syafi'i, dia pergi belajar dengan Imam Malik. Oh, masa dia pergi belajar Imam Malik, tuan-tuan nak kata ni, padahal sama-sama alim ni. Pergi jumpa Imam Malik. Bila jumpa Imam Malik, khadam Imam Malik dia keluar, tuan-tuan. Ketuk pintu, "Assalamualaikum." Keluar. Khadam dia tanya, "Ni siapa ni?" "Ana Muhammad bin Idris. Aku Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i." "Oh, kejap." Dia pun masuk dalam, bagi tahu pada Imam Malik, "Wahai Malik, ada Muhammad bin Idris datang nak belajar. Yulaqika al-Muwatta." Nak belajar kitab Muwatta. Tuan-tuan tahu tak apa dia cakap? Imam Malik pun hanya bagi buku Imam Malik. Muwatta tu dia kata bagi pada khatam. Imam Malik asal tak mau jumpa. Sebab dia sibuk. Dia sibuk dengan ilmu. Bagi kitab ni suruh Muhammad bin Idris Imam Syafi'i ni pergi baca. Dia tak kenal ilmu tu. Khatam ni datang pegang. Wahai Muhammad bin Idris, nah Imam Malik suruh baca hafal kitab ni. Kitab Muwatta tulisan Imam Malik. Tuan-tuan tahu apa dia cakap? Imam Syafi'i kata, wallahi laisa ma fi Muwatta illa qad hafiztu. Tidak ada sesuatu dalam kitab Muwatta ini kecuali apa yang aku dah hafaznya. Allahu akbar. Mana kitab tu dah hafal dah. Datang jumpa Imam Malik ni, dah hafal dah dalam kepala. Khadam ni masuk balik, wahai Imam Malik, orang kat luar ni luar biasa. Apa pasal? Dia hafal semua dah. Hafal semua. Baru Imam Malik keluar. Bila Malik keluar bercakap dengan Imam Syafi'i, mulazamatu ma fil Muwatta, bercakap tentang apa yang ada dalam kitab Muwatta, berbicara dengan Imam Malik. Imam Syafi'i dengan Imam Malik, Imam Malik dengan Imam Syafi'i. Sehingga Imam Malik kata apa? Wahai Syafi'i, izhab ila ghairi man huwa a'lamu minni. Pergi cari orang lain yang lebih alim daripada aku. Masya Allah. Kita tu tuan-tuan, duduk dengan ulama' ni, kita akan dapat apa? Dapat perbincangan, dapat barakah. Tapi itu sebab tuan-tuan, percayalah, kita kena sentiasa ingat memperingati. Cari kawan-kawan yang baik. Yang Nabi kata, sahibul miski, sahabat yang baik. Duduk dengan penjual minyak wangi, kita akan jadi wangi juga. Tak beli pun, salam, wangi juga tangan. Weh, wangi lah tangan dia. Sebab apa? Salam dengan orang pun ni. Jadi kita pun begitulah. Kita nak berdepan dengan apa nama fitnah akhir zaman ni tuan-tuan, kita kena berkawan dengan orang-orang baik. Macam mana nak kawan orang baik? Inilah dia, majlis ilmu. Saya tahu antara tuan-tuan ada yang tak kenal kiri kanan. Betul tak? Tak kenal ni siapa? Ni siapa? Main mana? Tapi tuan-tuan percayalah, inilah kawan yang ikhlas bersahabat dengan kita. Puan-puan kat belakang tak kenal siapa dia ni, tapi inilah kawan yang ikhlas bersahabat dengan kita. Sebab apa? Bertemu di jalan Allah, dan kita akan kembali kepada Allah. Allahu akbar. Dan saya yakin sangat tuan-tuan dan puan, kita mampu untuk menghadapi musibah-musibah yang Allah sedang tunjuk pada kita hari ini. Hari ini pening tuan-tuan. Saya pun kadang duduk kat Kuala Lumpur tu pening kepala. Pertama, dengan masalah liberalnya, pelik-pelik. Semua nak sama, saya tak faham. Laki nak sama perempuan, perempuan nak jadi laki. Laki nak jadi perempuan, perempuan nak jadi laki. Pening. Padahal elok-elok dah Tuhan bagi. Jadi laki, nak jadi perempuan. Yang perempuan pula, dah elok-elok perempuan, nak jadi pancake lagi. Laki nak jadi laki tak? Haa. Tengok cara macam perempuan tak? Kau jangan main-main. La ilaha illallah. Dia pakai sengaja pakai baju ketat agar tak nampak buah dada dia. Yang perempuan tak nak bagi nampak buah dada, sebab apa? Nak jadi lelaki. Yang pelik lelaki dicocok keluar buah dada pula. Pening tuan-tuan zaman sekarang. Tu satu. Yang kedua, pemikiran. Ada nak jadi Syiah, ada nak jadi apa nama. Baru ni jumpa ada seorang tu. Saya nasihatlah. Dia kalau datang masjid surau, dia tak sembahyang, duduk kat belakang. Orang sembahyang duduk kat belakang. Dia bukan mencuri, dia duduk kat sana. Bila orang tanya, apa pasal tak sembahyang? Oh, saya sembahyang cara Nabi lain. Nabi mana? Nabi Dawud. Dia sembahyang Nabi Dawud. Kita kan zaman Imam Syafi'i, yang kau ikut Nabi Muhammad. Yang hang ikut Nabi Dawud apa pasal? Dia kata, Nabi Dawud, saya sebab saya keturunan Nabi Dawud. Ikut sedap dia. Ni semua sesat tu kan. Kok sesat-sesat tak? Pening tuan-tuan. Ada pula jumpa abang ni, hak dia terbuka sangat. Terbuka sungguh. Tak apa. Kita apa nama? Kita ni jangan duk tengok sangatlah, pakai tudung tak pakai tudung, seksi tak seksi, semua tak penting. Yang penting iman kat sini. Aduh ya. Iman pula dah. Dia tengok pada iman dia. Saya ustaz tak pakai tudung tau, tapi saya hati bersih. Habis lah. Mana boleh? Awak kena ikutlah syariat. Betul tak? Duk tengok hati, semua orang tengok hati. Hati tak nampak, tapi yang zahir kena bagi nampak. Memanglah kamu tu beriman pada Allah, tapi tetap kena semayang 5 waktu wajib, sebab Allah Ta'ala arahkan semayang. Tapi hati tu biar Allah saja yang pilih. Tak boleh kamu kata, kenapa tak semayang? Hati saya memang dah dekat dengan Allah Ta'ala, tak payah. Lama-lama lain kali saya dengan Allah Ta'ala kawan, habislah. Ha, tu sesat. Dia akan jadi macam tu. Sekarang ni macam-macam tuan-tuan, pening kepala. Yang bertatu, orang Islam tatu macam mana tuan-tuan? Orang Islam bertatu, tanya apa pasal tatu? Jangan tengok pada tatu, tengok pada iman. Ah, sudah, semua pakat pening mereka. Tu sebabnya tuan-tuan, ini akhir zaman. Jadi kita sama-samalah bantu, sama-sama kita kuatkan kekuatan kita. Orang Islam kita kena kuat. Bila orang Islam tak kuat, maka musuh-musuh Islam akan pijak kita. Tengok sekarang, mana ada negara-negara Islam yang hebat? Tak ada. Tak ada boleh jadi contoh tuan-tuan. Bab kebersihan, orang Islam kalah. Bab ekonomi, orang Islam kalah. Bab apa lagi? Bab kemajuan, orang Islam kalah. Jadi mari kita sama-sama fikir macam mana kita nak berhadapan dengan semua fitnah-fitnah akhir zaman ini. InsyaAllah kita akan berjaya di dunia dan juga di akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan, semoga Allah Ta'ala merahmati tuan-tuan dan puan. Saya tak tahulah ada nak buka soalan ke tidak. Ada soalan ke? Ya. Ya kak? Okey. Apa amalan dia tuan-tuan? Amalan yang saya amalkan tak banyak. Saya ni bukanlah orang yang banyak amalan, tapi saya hanya ikut apa yang guru-guru saya suruh. Pertama tuan-tuan dan puan, semenjak umur saya daripada umur 18 tahun lagi, saya tak pernah tinggal solat duha. Saya minta dengan Allah Ta'ala, ya Allah, semoga dengan apa yang aku buat ini, saya satarzuquni min haitsu la ahtasibu. Aku minta dengan Allah, ya Allah, dengan amalan aku buat ni, semoga engkau bagi rezeki, rezeki yang aku tak tahu daripada mana datangnya. Itu yang pertama. Yang kedua, semenjak umur tersebut juga, bahkan lebih awal daripada itu, saya tak pernah tinggal solat sekurang-kurangnya 2 rakaat sebelum azan subuh. Bermaksud 2 rakaat tahajud. Tuan-tuan kalau tidur, bangun di pertengahan malam sebelum azan subuh, itu dinamakan tahajud. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'asa rabbuka maqama. Allah angkat martabat dengan bertahajud. Kalau tuan-tuan tak tidur, tuan-tuan bangun memang tak boleh tidur, tuan-tuan tak ngantuk, pukul 2 pagi tak ngantuk juga, masuk bilik air, ambil wuduk, semayang, itu dipanggil qiyamul lail, bangun malam. Kita hidupkan malam-malam yang kita ada. Tuan-tuan buat 2 rakaat je. 2. Nombor 3, banyakkan bersedekah. Sedekah ikut kemampuan. Dari dulu lagi, masa saya belajar lagi, saya memang suka belanja kawan makan. Saya suka belanja kawan makan apa yang saya mampu. Dulu saya tak mampu nak belanja barang mahal. Saya belanja makan apa? Saya beli roti makan dengan telur rebus. Kolej dah sediakan, saya simpan. Saya beli roti yang sedap-sedap sikit kat luar, saya makan dengan kawan-kawan daripada Afrika, daripada Yugoslavia, kawan-kawan daripada luar negara. Dia orang pun tak ada duit, sama-sama tak ada duit. Telur tu kita bubuh kicap sikit, jadi tuan-tuan makan dengan roti. Betul. Bila kita makan, kawan doakan kita, kita doakan kawan, saling doa mendoa antara satu sama lain. 3 ni yang saya buat. Nombor 4, saya itu daripada kecil memang saya selalu minta mak bapak saya doakan saya. Mak bapak saya memang saya selalu, sekarang bapak saya dah tak ada, saya akan minta mak saya hari ni doakan saya. Alhamdulillah, saya dah ceramah depan 7 orang sultan. Berceramah depan sultan tak sama tuan-tuan. Dia punya takut dia boleh pitam kita. Setiap sultan perangai tak sama. Sultan Kedah lain, Sultan Perak lain, Sultan Johor lain, Sultan Negeri Sembilan lain, Sultan Kelantan lain, Sultan Terengganu lain. Semua sultan lain-lain. Sultan Pahang lain. Bapak almarhum ayahanda Sultan lain, sekarang anak dia lain, isteri Sultan sekarang Tengku Aminah pun ada apa nama dia punya karakter dia yang kita kena belajar. Tuan-tuan, saya nak pergi ceramah takut tuan-tuan, saya selalu doa. Saya akan telefon mak dia. "Ma, doa ma. Malam ni nak ceramah depan yang di Pertuan Negeri 9. Sultan Negeri 9. Mana yang di Pertuan Negeri 9. Payah ma. Doalah. Dia ni garang. Garang, nak senyum pun payah. Jadi tolonglah ma doa." Dah doa. Dia doa, alhamdulillah. Allah mudahkan. Terkekek-kekek dia gelap. Tuanku. Ha, tuanku gelap. Suka dia. Bila dia happy, habis penjawab orang-orang kanan dia happy. Sebab apa? Tuanku suka. Sama juga depan Sultan Selangor, sama juga minta doa, "Ma, doa ma." Dia doa. Jadi kita jadi fasih bercakap. Doa mak bapak jangan lupa. Daripada sekarang adik-adik yang nak belajar ni, minta doa dengan mak bapak. Awak boleh WhatsApp pada kekasih setiap hari. Walaupun kekasih tu hanya main-main saja. Belum tentu kau kahwin dengan dia. Dia panggil apa? Cinta di awal subuh. Macam-macam budak-budak ni. Apa maksud ni? Cinta di awal subuh. Kejut solat subuh. Hai mama, dah bangun. Padahal baru umur 14 tahun. "Hai mama," geli aku dengar. "Hai mama, jangan lupa solat subuh." Dia tidur. Tidur balik. Yang perempuan pula kadang-kadang pukul-pukul pagi-pagi tu. "Hai papa, jangan lupa solat tahajud." Cik, tak betul ke tidak? "Saya tak boleh semayang, saya period." Oh, cerita dia. Umur baru 14 ke 15 tahun. Budak-budak zaman sekarang. Bang, itu semua tu kartun dia main. Cinta kartun dia nama. Yang sebenar, cinta mak bapak. WhatsApp mak bapak. "Mak, jangan lupa doakan. Pa, ayah, abah, jangan lupa doakan adik nak hafal Quran ni, adik nak belajar ni, adik mudahkanlah." InsyaAllah itulah amalan-amalan yang saya duk amal. Semoga dapat dikongsikan pada adik-adik. Bukan saya nak menunjuk, tetapi saya amalkan saya. Mungkin itu sebahagian menyebabkan Allah Ta'ala bagi yang kita pun tak tahu daripada mana rezeki itu datang. Wallahu a'lam bishawab. Baik, ada soalan ni? Ya, Ji. Saya ni tuan-tuan dan puan, nak kata daripada mana tu macam-macam. Mak saya Melaka, orang Melaka. So saya ni kalau dipanggil anak Melaka pun boleh, sebab mak saya Melaka, atuk saya Melaka, kampung pun ada, tanah pun ada kat Melaka. Baru ni mak, sebab dia tahu kampung tu tak ada tanah, nak buat kubur, dia wakafkan dua. Dia dengan adik-beradik wakafkan 2 ekar tanah untuk perkuburan. Dia minta izin dengan anak, "Boleh ke?" Saya kata, "Kami bagi," kata, "ambil lah mama. Itulah wakaf akhirat." Bagi 2 ekar. Padahal tengah bandar tu kan. Nilai tu saya cakap lah. Wakaf kerana Allah, saya kata. Biar. Nanti akan datang di akhirat syafaat untuk ni semua atuk nenek semua. Itu satu. Nombor 2, bapak saya orang Kelantan. Tu sebab saya boleh cakap Kelantan. Kalau ceramah kat Kelantan, saya cakap Kelantan. Depan Sultan Kelantan, cakap Kelantan. Sultan Kelantan ingat saya Kelantan. Saya bukan Kelantan, saya Selangor. Sebab saya lahir kat Selangor. Sebab saya dapat pingat Selangor. Tuan-tuan puan, Selangor. Tapi sekejapnya duduk Selangor ni, dibesarkan kat Syria daripada umur 12 tahun. Jadi saya duduk kat Syria 12 tahun. Campur dengan pergi Mesir 12 tahun lah. 11 tahun campur 1 dari 12. 12 tahun duduk negara Arab. Jadi bila orang tanya, "Ustaz orang mana?" Semua. Di Melaka ada, Kelantan ada, Selangor ada, KL pun ada. Jadi itulah saya, cumanya saya ni tak belajar tinggi kat Malaysia. Saya belajar sampai darjah 3 saja. Saya belajar sampai darjah 3, tu pun sekolah Cina, Chonghua. Oh, saya cakap Cina jangan main-main lah. Boleh lah. I e san se u ciu ci pa chu se. Oh, ai ni. Ha. Boleh lah. Apa nama kau? Dah lama lupa tu kan cakap Cina. Jadi saya memang sekolah Cina sampai dia 3. Lepas tu arwah ayah berhentikan saya sebab saya sangat nakal. Selalu ni budak nakal ni bijak. Tak percaya tengoklah budak-budak nakal semua Perdana Menteri semua pakai tu. Cuba tanya tu bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib tu. Nakal tu kecil-kecil tu. Dah, semua nakal-nakal, menteri-menteri semua nakal semua tu. Tapi akhirnya jadi menteri juga kan. Belajar tinggi apa semua. Dia sebenarnya budak nakal ni jangan kita risau. Nakal tu tanda otak dia bergerak. Dia yang bahaya yang senyap. Ha, itu masalah. Dia budak yang nakal, lompat katil, apa lompat macam-macam, otak dia bergerak. Dia bercanggah, bercambah-cambah. Jadi saya nakal. Bapak saya berhentikan saya atas nasihat Tok Guru ni Abdul Aziz Neiman. Sebab apa? Bapak saya ni duduk rumah dekat situ kan. Kuasa custom dekat dengan masjid Pulau Melaka. Dia pergi pegang Tok Guru lepas subuh. Dia kata, "Tok Guru, macam mana ni anak saya nakal sangat?" Tok Guru jawab apa? "Mu berhentikan anak mu sekolah. Suruh dia ngapal Quran. Hafal Quran, Quran adalah ubat segala-galanya. Tapi dengan syarat dia mesti kuat ingatan." Maksudnya ayah saya tahu anak-anak dia kuat ingatan. Dia suruh berhenti semua hafal Quran. Jadi saya hanya darjah 3 je. Lepas tu hafal Quran 3 tahun, lepas tu pergi ke luar negara. Jadi alhamdulillah dengan izin Allah, daripada 8 orang yang hafal Quran tu, saya seorang jadi ustaz. Yang lain jadi engineer. Jadi business woman, macam-macam lah. Ada yang jadi Allahumma salli Muhammad, ramai sangat adik-adik, 11 orang. Dia cikgu ada 2 orang, accountant ada 2 orang, pakar sain apa tah, sain lah, baru habis budak kecil seorang. Umur dia adik bongsu dia tu yang perempuan. Ha, kalau nak adik bongsu saya boleh lah, tapi dengan syarat yang sangat tinggi. Ha, tu seorang. Ha, tu pun hafal Quran. Jadi mana tuan-tuan puan, Quran ni tidak semestinya dia akan jadi ustaz. Tapi dengan Quran menyebabkan anak kita itu boleh pergi jauh. Ha, insya-Allah, percayalah. Jadi doa mak bapak penting, dan anak-anak juga kita kena mainkan peranan. Tengok apa yang dia minat. Jadi insya-Allah, percayalah anak kita. Saya buka satu lagi soalan. Sebelum saya pun nak kena pergi Kedah pula. Ada lagi? Macam-macam lah. Mana? Ha ni. Ya puan. Oh. Apa? Macam mana? Ya. Okey. Ah, bagus soalan makcik ni. Makcik ni antara orang yang hebat. Sebab banyak bertanya. Orang yang banyak bertanya tidak akan sesat jalan. Betul puan tanya. Bukan puan orang pertama tanya. Orang pertama yang tanya, dah zaman Nabi dah tanya dah. Ya Rasulullah, fa inna Abu Bakar wa Uthman, fa inna Abdurrahman bin Auf. Semuanya orang-orang kaya. Mereka boleh dapat dunia. Diorang banyak derma dan sedekah dan wakaf. Manakala kami ya Rasulullah tak mampu untuk berwakaf dan berderma. Kemudian mereka ini tuan-tuan, puan-puan, Abu Bakar, Uthman, Abdul Rahman bin Auf, mereka ni dahlah kaya dunia. Malamnya dipanggil ubadum bil laili, banyaknya pula tahajud di waktu malam. Dunia dia dapat, akhirat dia dapat. Kami dunia tak dapat, akhirat dia dapat. Apa jawab Nabi? Banyak Nabi jawab. Nabi bagi tahu, orang fakir miskin yang tak mampu nak menderma, banyak lagi amalan dia yang dia boleh buat untuk masuk syurga. Antaranya Nabi kata apa? Ibtisamuka li akhika sadaqah. Senyuman pun dah kira sedekah dah. Tak payah bagi. Senyuman. Nak bagi duit tak ada. Aku tak ada apa nak bagi. Budak pun bagi. Puk uluk dia panggil. Tak apa. Pahala dah. Kita nak bagi tapi tak ada. Allah akan muliakan. Mungkin anak kita jadi jutawan. Kita tak tahu, ya Allah, aku tak tahu bagi apa, aku bagi senyuman je ya Allah. Yang berdosanya, yang tak baginya, dia duit ada, dia senyum saja. Dia duit ada ni. Sedekah kata. Tak boleh. Dia kena tahu. Tengok pada kemampuan. Apa lagi kalau kita tak mampu? Amalan yang boleh kita buat, kita menyokong kepada kebaikan. Falyatanafasil mutanafisun. Dalam ayat yang lain, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong menolong. Contoh, kita ni ada sekolah ni, kita pakat bagi tahu pada kawan-kawan. Eh hampa, aku nak bagi tak ada duit. Tapi aku tengok hampa duk membazir, duk beli tu beli ni. Baiklah hampa sedekah sikit, wakaf sedikit kepada sekolah sekian-sekian ni dekat kawasan rumah aku. Sekurang-kurangnya depa dapat bantuan, hang ada dapat faedah akhirat, dapat faedah dunia. maka kita penghubung kepada kebaikan. Kawan kita orang pergi, dia letak 1000. Tuan-tuan, kita tak mampu nak bagi 1000, kawan kita bagi 1000, kita dapat pahala sama. Baru ni saya jumpa seorang Puan Sri, dia nak bagi zakat, dia nak wakaf. Dia duduk sembang, kebetulan pula kawan saya Ustaz Lah Khairi, dia nak buat surau. Saya kata, Puan Sri nak bagi, nak buat apa? Saya nak buat surau lah Ustaz, ada ke orang nak buat surau? Ada, kawan saya nak buat ni. Wah, elok Ustaz. Dia datang jumpa saya, dia bagi cek sebanyak RM40,000. Bagi, saya ambil, bagi kat Ustaz Lah Khairi. Saya kata, hang buat surau. Ini surau Puan Sri punya atas nama suami dia, almarhum Tan Sri. Tuan-tuan puan, saya yakin surau tu sekarang ni sedang naik, orang semayang, budak tahfiz semayang, orang kampung semayang. Tuan-tuan, semua yang dilakukan itu akan sampai kepada Tuan yang memberi. Saya sebagai orang perantara nak bagi 40, saya tak mampu, saya dapat juga pahala. Saya perantara. Jadi begitulah juga macam tuan-tuan perempuan, tak mampu nak bagi tak apa, tapi kita penyokong kepada kebaikan. Saya yakin insya-Allah walaupun kita tak mampu nak memberi, tetapi kita adalah orang yang menyokong. Macam tuan-tuan perempuan datang ni, ni menyokong program-program agama, dapat pahala. Walaupun kita tak boleh nak memberi, betul tak? Kita nak bagi lebih, tak mampu. Kita memberi manfaat daripada apa yang kita ada. Yang muda-muda, ni ramai ibu-ibu, abang-abang, adik-adik yang muda-muda ni, kita tak mampu nak memberi. Ni, kita ada ni, betul tak? Setiap ada gambar-gambar ke, ataupun nasihat-nasihat ke, hadis-hadis yang baik-baik, kita like itu juga adalah pahala. Share benda yang baik, pahala. Jangan share benda yang tak berfaedah. Artis A cerai lagi, puk share, kau dapat pahala kering je bang. Jangan share benda yang tak berfaedah. Tak payah like benda yang tak berfaedah. Like benda-benda yang berfaedah. Hadis Nabi like, kata-kata ulama like, semua tu like, semua tu dapat pahala insya-Allah. Jadi itu semua cara untuk kita dapat pahala insya-Allah. Terima kasih banyak-banyak. Semoga Allah Taala merahmati tuan-tuan dan puan. Maafkan saya, doakan saya agar selamat perjalanan ke Kedah dan esok pulang ke Kuala Lumpur. Doakan yang terbaik insya-Allah. Maafkan saya sekali lagi. Apa yang baik itu daripada Allah, yang kurang daripada saya sendiri. Saya doakan tuan-tuan dan puan, adik-adik semua berjaya di dunia dan juga di akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akrimna bil Quran wanfa'na bil Quran washfa'na bil Quran wa adkhilna al jannata bi syafa'atil Quran. Allahumma ja'alna minal wa Allahumma ja'alna minan najihin wal faizin. Allahumma ja'alna minal aghniya'i wal asriya wa la taj'alna minal fuqara wal masakin fid dunya wal akhirah. Allahumma thabbitna lil iman wa anshurna bil iman wa akrimna bil iman ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل الله منا ومنكم، تقبل يا كريم. جزاكم الله خيرا كثيرا.